Hai korang, welcome back to my channel. So sekarang aku dekat Budapest. Ada orang panggil, dia sebut Budapest. So aku tak tahu macam mana, tapi aku lidah Melayu, so aku sebut Budapest. Ini kali keempat aku datang sini. Kalau korang nak tengok apa aku buat for the first time in Budapest, korang boleh scroll video aku. So aku pergi Budak Castle, pergi cross the bridge, pergi parlimen punya building, banyaklah. Masa tu zaman muda remaja, so sangat bertenaga dan excited nak jalan-jalan. Sekarang ni dah 4 tahun dah kerja, so macam penat sikit. Tapi aku still akan bawa korang jalan-jalan. Tapi bukan kat tempat yang aku dah sebut tadi lah, sebab dah pergi kan. Lagipun actually hotel ni betul-betul depan Danube River. So across the river boleh nampak Buddha Castle tu. Memang cantik gila. So I really... Oh, ingatkan ada orang kat belakang tu. TV punya. Mungok tu. So I really recommend you guys untuk datang sini. Kalau datang sini, pergi Buddha Castle tu. And make sure the timing yang paling best, naik kat Buddha Castle tu before sunset. And then stay sampai after sunset, and then you can see the whole city changing color. Memang cantik gila. So it's really recommended. And one more thing, orang yang datang Budapest ni, dia suka pergi the thermal bath. So aku ni jenis yang macam very insecure dengan badan aku. So aku tak pergilah. So untuk kali ni aku nak bawa korang pergi nak makan vegan food kat Budapest ni. Apparently it's very famous, I think. So nak bawa korang and because kalau nak makan makanan halal, usually kedai-kedai macam jual kebab, jual makanan Arab. So ni nak tukar selera sikit, sebab aku pun duduk Dubai, so dah makan makanan Arab banyak kali. So tukar selera sikit, tukar lidah, kita try vegan food. So vegan food ni, kalau korang yang tak tahu, dia diperbuat daripada macam sayur-sayuran, tofu, and then no animal product, not even milk. Sebab milk tu datang daripada lembu, so dia tak guna susu. And like cheese pun tak, sebab cheese pun datang daripada susu, susu daripada lembu. So macam itulah. So yeah, aku nak bawa korang pergi this place called Vega City. Bukan Vegas, Vega. Vega, Vega. Lepas tu kalau aku masih ada tenaga, sebab flight tadi pun penat, 5 jam lebih. Nampak macam sekejap, tapi kalau as passenger duduk, relax lah. Tapi as crew, penat sikit lah. Kerja kot. Mana ada kerja tak penat. So aku nak, kalau ada tenaga lebih sikit, aku nak pergi this central market, nak tengok buah-buahan. Tengoklah kalau ada nak beli. Tapi macam jauh sikit, so tak sure nak pergi ke tak. And lepas tu just nak bawa korang jalan dekat the macam shopping street. Just behind the hotel ada kedai-kedai lah, macam H&M ke Zara ke apa benda, Bershka, whatever. And this street, dia kalau masa Christmas, the Christmas market will be there. So aku akan bawa korang pergi sana lah. So okay, jom, aku nak bersiap jap, nak mandi. Lepas tu, see you later, bye-bye. Ta-da! Okay, dah siap nak keluar. Pakai macam ni je. Pakai sweater sebab tadi macam tak sejuk sangat, and then malas nak pakai banyak-banyak layer. So let's go. Okay, so sekarang aku dah kat luar hotel. Hotel belakang ni je. And tada, welcome to Budapest. So belakang tu is the Buddha Castle. Aku hari tu dululah, dekat 4 tahun lepas, naik atas tu ada lift, go up. Sebab tu cantik, boleh tengok the whole Budapest city.
And then ni tadi the crew cakap is tinggi. Okay, sungai ni dia ada history dia. Aku tak ingat apa history dia, tapi dekat macam tepi sungai ni dia ada susun kasut-kasut banyak. And adalah history dia. Korang Google lah sendiri. Okay, dah sampai. Okay guys, so dah makan. Nanti aku buat story pasal vegan food tu later. So sekarang nak cakap banyak-banyak macam rasa pelik. Bukan pelik apa, pelik cakap kat phone kat public. So nantilah bila aku dah balik hotel nanti baru aku macam mengulas kembali apa benda yang aku makan. Okay guys, so sekarang ni aku dekat Central Market. So dalam ni dia jual sayur, ayam, daging, souvenir pun ada. So kalau korang yang travel nak masak-masak, boleh datang sini beli-beli barang. Okay, so inilah dia suasana Central Market ni. So sekarang aku kat bahagian atas. So sini semua jual macam souvenir. Bawah ni jual daging, sayur sebelah sana. So tu lah. Okay, so disebabkan aku ni bukanlah seorang turis yang biasa. Aku jenis turis yang pergi jalan-jalan, lepas tu beli barang dapur. So beli few stuff. Nanti kat hotel aku tunjuk apa aku beli. Okay guys, so sekarang dah nak sunset. Cantik gila. Okay guys, so sekarang dah malam. Aku pun dah habis bershopping. So aku nak tunjuk. Go train jap. Okay, see the Buddha Castle kat belakang tu. Cantik gila. Lepas tu yang jambatan belakang tu, nama dia tak ingat lah. Tapi it's very famous. Kalau korang naik kat atas castle tu malam-malam, I mean waktu sekarang lah, before sunset tadi, lepas tu sampai sekarang, memang cantik gila korang tengok. Sebab kat sebelah sana tu nama dia Pass Side. So yang kat tempat aku diri sekarang ni, Buddha. Terbalik. Okay, so kalau korang tengok bahagian sini daripada atas sana, memang cantik gila, amazing. So I really recommend that. So sekarang ni aku nak balik bilik and then tunjuk korang apa yang aku beli and then rehat, berbaring, penat. Let's go. Okay meh, aku tunjuk lagi sekali. Ni dia punya Buddha Castle. Boleh naik sampai atas situ. Cantik gila kan. Sana ada lagi satu bridge. Dan yang kat atas ni aku tak tahu apa. Dulu masa first time aku datang, aku jalan all the way sampai sana, Parliament Building kat sana. Lepas tu make a U-turn.
So patah balik, lepas tu naik atas, lepas tu baru balik hotel. Okay guys, aku dah balik. Sekarang pukul, tak tahu lah, Dubai pukul 9.30. Sini minus 3 hours kot, 6.30. Tapi dia gelap. Okay, ni dia, aku tunjuk view daripada bilik aku. So tu tadi, Buddha Castle tu. Tu aku. Ni yang bridge ni satu dengan yang atas tu benda tu. Okay, so marilah bercerita apa benda yang berlaku tadi. So tadi aku pergi Vegas City tu, a vegan restaurant. Very famous, memang ramai gila orang, macam in and out. Sekejap, tuang air sekejap, haus. Aku order murah lah kedai tu, dia macam cafeteria. Korang pilih ni, nanti dia letak kat tray. Pilih lagi, lepas tu bawa pergi counter. Dia macam kat IKEA tu. Macam tu lah. Tadi aku order Krabby Burger. Semua vegan eh, dia tak ada meat. Lepas tu jus dia, sekejap. Minum sekejap. Tadi aku order first, aku ambil air dia. Dia macam ada tulis ABC. Lepas tu ada macam satu description lah. A tu air apa, B air apa. B tu macam raspberry campur something lah. Aku tak ingat. Very very natural. And then for like a main course, aku ambil burger, Krabby Burger. And then masa aku makan tu, dia ada rasa macam chickpeas. This one it memang rasa very sayur lah. So kelakar sebab rasa dia punya sauce pun warna pink. Aku macam pelik, tak tahu benda. Burger tu dia dalam berapa lah, 500 foreign macam tu. Kat Budapest ni, kat Hungary, dia pakai their own currency, so nama dia foreign. So 500 foreign. Aku check tadi 1000 foreign tu sama dengan 4 euro. So kalau 500 tu 2 euro lah. 2 euro. Darab 4. Darab 4. 8. 8 ringgit macam tu. Okay lah. Not bad. And then after that, ada macam few selection. Bukan few lah, banyak gila. Korang boleh buat macam salad, macam wraps, or macam nasi macam tu dengan lauk. Aku ambil soy sausage dia. They want taste really like meat, you know. Tapi it's soy, so jangan risau. And then last kali sebab aku tengok macam sikit je aku ambil. Tak ada sikit, banyak actually. Sebagai penutup aku ambil dessert dia, matcha cake. Matcha cake ni dia yang original lagi best. Lagi creamy, lagi sedap. Tapi sebab vegan, aku tak sure apa yang menyebabkan matcha cake ni vegan. Maybe dia tak pakai telur. Ya, sebab telur daripada ayam. So ayam is like animal product, telur tu. So dia maybe tak pakai telur. Itulah dia. But overall memang recommended Vegas City. So kedai dia pun lawa, very cantik lah. Lepas tu aku pergi Central Market dia. Aku beli few stuff. Aku beli anggur, buah pear, pomegranate. Beli seketul je. Souvenir dia kata. Anggur merah. Beli bawang. Jadi cabin crew ni pelik sikit. Dia pergi layover, beli bawang. And then last sekali Brussels sprout. Oh, pecut. Ni sayur favourite aku. So, tu je lah vlog aku untuk kali ni. Aku harap korang enjoy. Korang boleh macam... macam mana? Harap dapat membantu lah vlog ni kalau korang nak datang Budapest. Siapa yang nak datang waktu macam musim summer, boleh tengok vlog aku yang first. Search je Fazrul Ikram Budapest, keluar. So korang boleh tengok mana aku pergi. And then lagi satu, kalau korang nak datang sini waktu winter, boleh juga. Aku buat actually dua vlog Budapest ni. Satu masa aku first time datang. Second time tu masa aku buat, aku datang waktu musim Christmas. So aku pergi Christmas market dekat belakang hotel ni. Kat belakang ni je. So itulah. So korang boleh tengok lah macam mana suasana Christmas market kat sini. Best ke tak kalau nak datang waktu winter. Tapi winter lagi best kot sebab ada snow.
Okay, so aku harap korang enjoy the vlog. And jangan lupa untuk subscribe, share and like the video. So lepas ni aku pergi Manchester. Aku ada buat vlog juga rasanya. Ada. Aku buat vlog Manchester. Masa tu aku pergi stadium MU tu. So korang boleh check it out. Tapi for my next Manchester, aku tak sure nak buat ke tak vlog. So jangan lupa tau subscribe. Okay? See ya. Bye-bye.